gorom dong karena muah. Iya toh, mereka lo mutong toka. Apa bapak nak buat habis ni? So finally, tahu muka kau, ani mana jadi bini rumah, bini rumah ketali. Bini bye. Ani sali iko window, yang father nak hantar umpa. Ia pun semua ni bagai semua ni aku. Okay, ani mana jadi rumah supaya jatuh tahu kan. Okay, bawa jangan normal air, mana ekdom pura, satu orang khas ke ekdom pura, kerja mana phone kan tini. Ini kepada naik, kepada ini sari zor kepada bidai ini thang selesai. Kalau angkut bina maitram sahitram apa orang selesai. Kalau maitram selesai. Iya, anu mana itu? Yes. Eh mana? Yang pakai deh, yang pakai deh. Yang pakai. Ini kan mana itu? Ni yang thali. Anu mana itu? Ni yang. Anu mana itu? Ni aiko. Baik cuma naik apa? Kahal. Ayo. Along the guy, online fridge, online Flipkart product. Flipkart order away. And manager, my room, money. And my cigarette. And I cigarette. Special. I'm a count of five letter. Count five. Abu nggak kai, abu ke tini ni final day bidair nani. Tata bye bye ni sawoi, lasto makanan. Makai bini bukra. Abu ke tini kau last day means tamu kumoi. Mana last day semua bidair woi, bini nopo kelantan sekarang bini nopo talok, bini nopo talok kelantan sekarang. Bino kau tahu kelanggai, boh finally boron tong sini, tapi orang kay berlainnya tong lainnya salah nyempet hari ini kok. Awak kena boron tong ini, boron tong itu naik tarap lebih besar saja. Kekahui tong tu mana? Hey kok sade? Kekahui tong tu? Yes. Boh kau belum masuk tong kok? Ah, kau yang tu. Okay, good night. Do, good night. Good night. Good night. Kan? Kan? Dia tu, dia tu, saya, saya bisa. Aku. Ani mana sih? Anak tamu dan saya lepas kena begini. Macam kaya apa naya? Tum bana ni? कोई नहीं तुम दोनों ने मुझे क्या बनाया तुम्हें हम्म